rumah Tamil Selvi dilelong secara salah oleh CIMB. Tamil Selvi seorang peminjam loan CIMB. Salah lelong sebab dia tidak diberi dokumen-dokumen, tidak ada surat menyurat tentang lelong itu. Sampai 1 bulan sebelum lelong, dia terima satu surat pengisytiharan jualan yang rumah dia akan dilelong. Dia rasa terkejut dan dia pergi ke Mengelembu, Cawangan Mengelembu. Cawangan Mengelembu cakap, tidak mungkin rumah ini akan dilelong untuk hutang ansuran. Dia tak bayar ansuran untuk 3 bulan. Tidak mungkin rumah ini akan dijual untuk hutang sebanyak 3,000, lebih kurang 3,000 ringgit. Okay. Jadi dia suruh dia appeal. Dia sudah appeal. Lepas itu tidak ada apa-apa masalah, dia terus duduk rumah itu. Okay. Tetapi sebenarnya rumah itu dilelong. Dan Tamil Selvi tidak sedar sebab mereka bank masih terima ansuran setiap bulan. Setiap bulan dia pergi bayar, dia terima. Perempuan supaya suami saya sudah sakit stroke 2019. Saya pergi cerita dekat bank saya, suami saya sudah dapat stroke. Dia kata, tak apa nanti tulis rayuan saya sudah terima dari surat. Saya tak boleh mampu bayar. Dia kata tak apa nanti kita orang akan tolong you. Lepas 2020, suami saya sudah terima sokso. Itu surat saya sudah dapat, saya tunjuk dekat dia. Sekarang saya dapat sokso, insurans boleh claim ke? Dia kata, bank, you pinjam bank dekat public bank. Sekarang bank sudah tukar jadi CIMB. Itu sistem semua tak ada dekat sini. Insurans tak ada dekat sini. Aunty mampu kena bayar. Saya kata okey dah, saya bayar juga. Saya bayar lepas bulan 10 macam itu, dia orang ada call saya. Bulan 10. So saya tunjuk dekat dia, dia kata insurans tak ada. Lepas tu saya bayar juga. Lepas bulan 2 suami saya sudah meninggal. Saya cakap dekat dia, suami saya sudah meninggal. Dia kata, oh okey nanti insurans boleh claim. Saya kata hari tu dia kata insurans tak ada. Sekarang insurans boleh claim ke? Tak apa nanti, tak payah bayar. Insurans ada kan, tak payah bayar. Itu rumah jadikan free. Lepas saya sudah dapat satu salinan dekat bank, itu rumah sudah selesaikan hutang. Lepas saya jumpa bank, malam itu juga saya terima call dari bank KL. Dia orang kata rumah sudah lelong. Saya kata macam mana rumah saya tanpa saya boleh lelong? Dia kata itu saya tak mahu sudah lelong. You punya duit dah ada dekat bank, macam mana kita nak bayar? Saya kata ini tipu punya cerita. Sudah 2 kali saya sudah terima call, saya pergi jumpa itu Maybank Lembu juga. Cakap dekat dia kata dia cek dekat sistem 37,000 ada hutang. Mana boleh habis hutang? Tak ada, nanti you tunggu saja itu surat. Mungkin silap orang, dia orang call, dia cakap macam tu. Lepas tu bulan 4 macam tu LHD, saya terima satu surat daripada LHD, rumah sudah lelong. Itu surat pun saya bawa dekat dia, saya tunjuk dekat dia ini macam mana. 1 jam lebih dia suruh tunggu dekat sana. Dia cakap dekat saya, KL kata rumah sudah lelong. Saya pun tak tahu nanti kena cari rumah baru, kena pindah. Saya kata macam mana dia orang boleh lelong. Dia kata ini semua cerita Kuala Lumpur juga sampai kita tak tahu putusan. Rumah Tamil Selvi dilelong secara salah. Okay. Mengapa kita cakap macam tu? Satu, kalau mau lelong itu owner, pemilik harta itu, rumah itu mesti dihubungi, mesti dihantar dokumen-dokumen, mesti dihantar surat makluman tentang keputusan untuk lelong. Tetapi Tamil Selvi tidak dihantar apa-apa dokumen. Dia tak terima apa-apa kecuali satu dokumen saja 1 bulan sebelum rumah itu dilelong. Prosedur yang betul dalam lelongan rumah itu. 2, bank punya cawangan sendiri, Mengelembu. Mereka kata tidak mungkin rumah akan dilelong untuk satu amount yang kecil macam RM3,000. Okay, sebab mereka tidak bayar ansuran bulanan untuk lebih kurang 3 bulan. Okay. Maklumat yang mengelirukan. HQ cakap mau lelong, Mengelembu cakap tak mungkin dia akan dilelong. Amount itu kecil. Kemudian masa jualan rumah
rumah itu, masa lelongan rumah itu semasa pandemik COVID. Okey, dijual pada Oktober 2020. Tahun itu penuh ada masalah, kita ada masalah COVID. Pada awal 2020, suami Tamiselvi dia mengidap stroke dan dia menjadi hilat. Okey, Sokso telah bagi dia pension hilat. Dan bila dia pergi ke Menglembu, cawangan Menglembu untuk suruh mereka pakai MRTA, suami dia, untuk cover tunggakan itu, mereka kata, mereka cari dan mereka kata tidak ada MRTA. Dalam sistem tunjuk tidak ada MRTA. Orang pun beli MRTA dan dia memang ada MRTA. So itu adalah satu kesalahan besar pada pihak CIMB, yang sebab kalau sebenarnya dia tunggakan yang besar, yang serius, MRTA boleh dipakai untuk selesaikan tunggakan itu. Tak perlu sambung proses lelongan. Okay? So dari segi semua itu salah lah. Okay? Sekarang masalahnya rumah itu sudah dilelong, ada pembeli, ada pemilik baru. Okay? Dan dia telah ambil tindakan mahkamah untuk mengusir Tamiselvi dari rumah dia. Okay? Tamiselvi masih duduk dalam rumah itu, di rumah itu. Dan pembeli, pembida dalam auction itu, dia mau balik rumah dia. Jadi dia sudah ambil kes dan dia mau halau Tamiselvi keluar. Dia tidak ada rumah lah. Dia tidak ada rumah legally, walaupun dia masih duduk dalam rumah itu. Okey. Jadi dan pembeli itu kata dia hati baik. Dia kata dia okey, dia sedia memberi balik rumah itu kepada Tamiselvi. Sebab emosi lah dengan rumah itu. Dia rumah yang dibeli oleh suami dia meninggal dalam rumah itu juga. Jadi dia tidak ada keinginan untuk lepaskan rumah itu. Jadi pembeli dalam auction itu dia right, saya bagi pada you, tapi bank CIMB kena beli balik rumah itu dan bagi pada you. Okay? Tetapi bank tidak mau beli. Bank kata kita buat lelong ini secara ikut prosedur. Kalau dia mau, kalau Tamiselvi mau, dia boleh sewa rumah itu daripada pembeli. Okay? Dan satu lagi dia kata sangat angkuh. Dia kata dalam surat dia beritahu kalau Tamiselvi mau beli rumah itu pun boleh, tetapi CIMB tak boleh bagi dia pinjaman sebab dia tak layak. Bermakna CIMB tahu ini satu keluarga yang miskin, ibu tunggal. Okay, dia miskin, dia tak mampu, dia tak layak mendapat pinjaman bank. Tetapi CIMB tidak mau turun selesaikan masalah yang dia wujudkan. Ini salah. So kita harap bank negara akan mainkan satu peranan dengan mungkin blacklist bank-bank seperti ini, atau untuk wujudkan satu dasar, satu polisi baru untuk semak semula apakah prosedur apabila uruskan pinjaman housing loan rakyat.